Cuma lah nak tahu lah Abi, ada tak sebenarnya kalau zikir tu yang jenis yang mudah untuk kami amalkan dalam kesibukan, tapi dan juga namun dalam masa sama dapat ganjaran yang besar. Fikir ni tak adalah sebenarnya yang nak katakan bahawa kalau kita nak menepati pada zikir Nabi itu satu perkara yang mustahil. Tidak mustahil kiranya. Masya Allah. Segitulah dia. Kita dapat tahu bahawa ia adalah satu kemampuan kita sekiranya mampu untuk berzikir yang panjang-panjang kan, sebagaimana kita Anwar ingat ni masa pergi ke Mahat Anwar ketika kita maulid dulu, subhanallah. Masa tu dah lewat malam. Ya kan, anak-anak semua semua pelajar-pelajar ni sudah pulang. Dengan tu dah. Tak ada, saya macam kenapa diorang ni pergi ke masjid lagi bawa kitab pergi ni. Abi pun tak tidur-tidur. Saya nampak Abi dari luar lah, tak adalah usah dalam tak saya. Dalam tidur jugalah. Jadi kira seterusnya lah Abi nak tahulah juga kan, kita kalau sebagai saya lah yang bukanlah daripada Ma'had kan, orang yang kerja-kerja biasa-biasa kan, adanya masa tu kadang-kadang tak adalah pula lah nak berzikir tu kadang-kadang kan. Allah Akbar. Cuma lah nak tahulah Abi, ada tak sebenarnya kalau zikir tu yang jenis yang mudah untuk kami amalkan dalam kesibukan, tapi dan juga namun dalam masa sama dapat ganjaran yang besar? Ada tak? Senang banget kalau macam nak dapat yang banyak tapi tak nak buat kerja. Mana boleh macam tu. Khair. Jadi kembali ahbabana fillah dhuyufana aiza. Yang pertama, masing-masing dengan kita punya target agar bagaimana dengan amalan yang kita laksanakan itu sesuai dengan panduan sunnah. Itu okey, itu yang pertama. Garis-garis besar kita dalam ibadah agar bagaimana dengan kita dapat mengikuti pedoman sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, dengan kita pasti juga dengan makna yang sama, kita ingin menjadikan begitu itu sebagai role model dalam kehidupan kita. Kita ingin dengan amalan-amalan yang kita laksanakan tidak hanya sesuai dengan sunnah, tapi juga pada masa yang sama kita dapat istiqomah dalam melaksanakan. Jadi di antara daripada hikmah banyaknya amalan yang patut untuk kita amalkan di waktu pagi, di waktu petang, di waktu siang, di waktu malam. Daripada putaran waktu yang 24 jam itu seharusnya tidak ada yang luput daripada bacaan. Gambaran secara sederhana. Amalan pada masa kita pakai baju, bacaan pada masa kita ke tandas, bacaan pada masa kita keluar, bacaan pada waktu kita keluar rumah, bacaan pada waktu kita masuk rumah, bacaan pada waktu kita masuk masjid, bacaan pada masa kita keluar, bacaan pada masa kita etikaf, bacaan pada masa kita depan cermin, bacaan pada waktu kita dengan istri, itu nampak kelihatan banyak. Tujuannya itu apa saja? Supaya Abu Aida dengan saya dan juga dengan semuanya tidak merasa kecewa. Yang pada itu kita dengan beramal dengan yang mana satu pun tetap amalan kita sesuai dengan sunnah. Kalau Nabi kita hanya setakat memperbanyak salat saja, jadi yang tak boleh salat bagaimana? Kalau Nabi kita hanya puasa saja, jadi Nabi kita galakkan agar kita banyak-banyak berpuasa atau banyak-banyak baca Quran. Orang yang tak pandai baca Quran, bagaimana kira-kira agar boleh beramal sesuai dengan sunnah? Ini ada zikir, tak boleh ucapkan, okey salawat, tak boleh salawat, okey istighfar, okey dengan hamdalah. Okey, kamu tak boleh dengan zikir, okey puasa, tak boleh puasa gastrik, suruh salat ngantuk, kaki pun gemetaran, nak tahajud tidak terkejut. Jadi nak suruh berzikir banyak-banyak, ya Allah, mana boleh saya zikir banyak-banyak, tak boleh dalam keadaan semacam ini. Okey, kamu zikirmu banyak-banyak berinfak. Oke, zikirmu kamu sekarang di antara daripada orang yang jenius. Coba rancang, coba pikir agar bagaimana dengan kita boleh mensejahterakan umat dan juga orang ramai.